Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al Hijrah 25 Januari bersama saya Nazirah Syaraqat. Kita saksikan tajuk utama malam ini. Penginapan pekerja asing jangan buat seperti kandang lembu. Juga penularan wabak selesema burung bekalan ayam negara tidak terkesan. Setiap majikan diberi tempoh enam bulan bagi menyediakan penginapan mengikut standard disediakan Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia selepas pengambilan pekerja asing. Menteri Sumber Manusia V. Siva Kumar berkata, tindakan itu akan dipantau ekoran masih ada majikan yang hanya menyediakan penginapan pekerja asing ibarat seperti kandang lembu atau kerbau. We have to treat them as a human being. Alright, itu, adalah penting. Sebab, sebab kita diperhatikan, Ha, kita diperhatikan. Ha, bukan saja orang-orang uh, tempatan, malah di peringkat uh, antarabangsa. Uh, people are watching us, so make sure that uh, bila kita sediakan tempat penginapan itu, kita sediakan uh, tempat yang sesuai untuk mereka. Hmm, jangan buat macam uh, kandang lembu, kandang kerbau. Jangan. Uh, itu adalah uh, uh, membahayakan pekerja-pekerja uh, uh, asing dan itu akan menjadi satu isu yang besar. Okay, jika sesuatu musibah berlaku. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyertai operasi bersepadu khas penguatkuasaan Akta Standard Minimum Perubahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990, Akta 446 di Kelang pagi tadi. Dalam operasi itu, tiga premis hilang diperiksa dan hasilnya amat mendukacitakan lebih-lebih lagi dalam penyediaan penginapan mereka seperti bilik tidur tilam dan dapur kesemua kilang pembuatan produk kayu dan getah itu beroperasi dengan 44 tenaga kerja tempatan dan 526 lagi merupakan tenaga kerja asing yang terdiri daripada warga Nepal, Bangladesh dan Myanmar dalam kegairahan kita mencari keuntungan okay, majikan tidak boleh mengabaikan tugas dan tanggungjawab mereka untuk memastikan pekerja-pekerja mendapat kebajikan yang sepatutnya mereka terima. Ini ini adalah isu kemanusiaan. sangat penting. Kita tak boleh menganggap ini sebagai satu perkara remeh apabila kita membawa pekerja-pekerja asing daripada negara lain. Kita juga harus pastikan bahawa kebajikan mereka terpelihara. Hasil pemeriksaan mendapati beberapa kesalahan di bawah Akta JTKSM antaranya Seksyen 24D Akta 46 iaitu tiada perakuan penginapan dan juga kesalahan di bawah Peraturan 3 dan 4 Akta Sama. Ketiga-tiga majikan juga didapati melakukan kesalahan di bawah Akta Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP selain jentera boiler tiada sijil sah dan majikan tidak mencarum di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Bekalan ayam bagi pasaran dalam negara tidak terkesan dengan penularan wabak selesema burung yang berlaku di kawasan hemisfera utara, terutama melibatkan Eropah dan Amerika Syarikat. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu berkata kerajaan telah mengambil langkah berjaga-jaga untuk memastikan bekalan ayam negara tidak terjejas. Kita uh, sedang uh, melihat dari masa ke semasa. Memang buat masa sekarang. Uh, keadaan uh, ayam ni stabil. Uh, masa akan datang kita harap ia terus stabil. So memang air flu ni tak ada efek Malaysia Tak ada, setakat ini tak ada. Takkan ada. Tak ada. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan lawatan ke pusat jualan ayam bismi di Simpang 4 dekat Alustah hari ini. Sebelum ini negara dilaporkan berdepan ancaman keselamatan makanan serius kerana bekalan ayam seluruh negara dijangka menyusut 40% menjelang Jun tahun ini. Jika benar-benar berlaku akan menyaksikan bekalan ayam di pasaran berkurangan daripada 2.2 juta ekor sehari kepada cuma 1.3 juta ekor iaitu kekurangan sebanyak 900 ribu ekor ayam. Sumber industri ternakan ayam yang ditemui media semalam mendedahkan isu kekurangan bekalan protein itu berlaku kerana penularan wabak selesema burung yang serius di hampir seluruh negara di hemisfera utara terutama di Eropah dan Amerika Syarikat. Katanya Malaysia bergantung kepada import ayam pembiak baka atau parent stock PS dari kesatuan Eropah EU dan Amerika Syarikat. Negara-negara berkenaan kini mengetatkan eksport PS masing-masing lantaran wabak yang mengancam nyawa manusia itu. Sementara itu, Muhammad Sabu turut mengulas mengenai subsidi bersasar kepada peternak ayam dan ayam penelur. Kajian mengenai mekanisme pemberiannya kini sudah berada di peringkat akhir dan perkara itu akan dimuktamadkan sebelum pengumuman berkaitan dibuat dalam masa terdekat. Itu sedang dibincang di peringkat uh, beberapa kementerian. Dia kena bersekali dengan Kewangan, Kementerian Keuangan, uh, Kementerian KPDNK dan beberapa kementerian yang lain. Sebab uh, subsidi ini telah lama berjalan dan ada uh, permintaan supaya dikaji subsidi ini supaya pergi kepada subsidi bersasar. Ini di peringkat kajian akhir. InsyaAllah akan diumumkan masa yang terdekat nantilah pesannya. Sebelum ini, media melaporkan kerajaan bersetuju untuk meneruskan pemberian subsidi kepada penternak ayam dan pengeluar telur ayam hingga Disember 2022 pada kadar 80 sen sekilogram bagi ayam dan 8 sen sebiji bagi telur. Bekas Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata keputusan itu dibuat bagi meringankan beban penternak susulan peningkatan kos pengeluaran yang berterusan terutama kos makanan ayam yang meliputi 70% dari kos pengeluaran selain kos anak ayam, logistik, pekerja, utiliti dan ubat-ubatan. Sementara itu, Muhammad juga memberi jaminan bahawa Kerajaan Persekutuan akan memastikan bahawa subsidi akan sampai kepada pemain industri. Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor (PKPS) dijangka berupaya meningkatkan pengeluaran ayam pedaging daripada 3 juta ekor setahun kepada 14.8 juta ekor menjelang 2025 bagi menstabilkan harga dan bekalan ayam di negeri Selangor. Dan untuk mencapai matlamat itu, PKPS menjalin usaha sama dengan syarikat pengeluar makanan terbesar dunia, Charon Pokpan Group (CP) yang bakal berkongsi kepakaran teknikal dalam pembangunan ladang ayam, ladang peretasan dan ladang pengeluaran telur di negeri itu. Terdahulu PKPS yang diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Dr. Muhammad Khairul Muhammad Razi bersama pengerusi serantau kumpulan CP Sompop Mongol Pitaksuk menandatangani memorandum persefahaman MOU di ibu pejabat syarikat itu di Bangkok. Dr. Muhammad Khairul berkata usaha sama ini adalah sebahagian daripada program intervensi harga makanan ihsan bagi menjamin bekalan ayam dan telur selain mengurangkan kebergantungan kepada ayam import sekaligus menstabilkan harga. PKPS ketika ini katanya mengoperasikan ladang ayam pedaging di Kuala Selangor dan Sabak Bernam dengan kapasiti pengeluaran sebanyak 3 juta ekor setahun. Namun pihaknya bersedia untuk terlibat secara terus dalam keseluruhan rantaian bekalan ayam dan telur iaitu bermula dari penghasilan makanan ayam, ladang ayam, ladang penetasan, ladang ayam pedaging dan ladang pengeluaran telur. Justru PKPS yang dipertanggungjawabkan dalam hal sekuriti makanan negeri akan mengenal pasti lokasi bersesuaian dan melengkapkan prosedur pembangunan infrastruktur berkaitan manakala CP sebagai rakan strategik sejak 2010 akan membawa kepakaran teknikal inisiatif PKPS ini juga selaras dengan mandat Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari untuk kelangsungan bekalan makanan buat rakyat negeri itu. Skop projek yang dijangka menelan belanja RM50 juta ringgit untuk fasa pertama akan dibincangkan dengan lebih lanjut bersama pemegang taruh utama seperti Menteri Besar, Barisan Exco serta pengarah-pengarah agensi negeri. Sementara itu, projek usaha sama bersama CP yang juga selaku pemilik pasaraya terkemuka Lotus turut merangkumi langkah penyelesaian jangka pendek bagi bekalan ayam dan telur segar menerusi kaedah import terus daripada ladang CP. Selepas dua bulan seruan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar DBKL membersihkan dan mengendahkan gerai di Kuala Lumpur, namun masih belum ada perkembangan. Tinjauan kru berita Al-Hijrah di sekitar Ibu Kota Siang tadi mendapati kerja-kerja berkenaan belum dimulakan. Menurut peniaga, mereka inginkan pembaharuan agar gerai dan tapak perniagaan berada dalam keadaan lebih selesa pada masa sama dapat menarik pelanggan lebih ramai termasuk pelancong asing. Kalau boleh, kami perlukan macam ni, tapak baru ataupun tempat yang lebih selesa untuk kita orang berniaga kat sini. So kalau kata macam ni, ada yang kata buat apa jalan jam lah apalah so kita orang kat sini kalau boleh minta kerajaan bantu kami peniaga-peniaga kecil ni yang tepi jalan ni untuk memberi pembaruan untuk kita orang lebih senang berniaga dan mudah untuk kita orang mencari rezeki. Kita mah hanya mengharap daripada kerajaan lah. Di samping kita boleh membantu untuk mempercantikkan dia. Tapi yang utama daripada kerajaan lah. Sokongan daripada kerajaan yang utama. Kalau boleh diperbaiki lagi lah. Tambah baik lagi yang kita minta lah. Ha, tapi dengan memandangkan ekonomi sekarang agak teruk kan ha, kita nak pembaharuan peningkatan benda macam tu saya rasa memang terbaik sangatlah sebab kita meniaga sini dah puluh-puluh tahun kan macam saya temikan temikai dah belas-belas tahun dulu sebelum ni pun meniaga benda lain saya rasa kalau ada pembaharuan macam tu saya rasa memang terbaik sangatlah seloknya bertengok kena jawab wajib kena buatlah eh, untuk peniaga-peniaga kita supaya sekarang b 40 terlalu ramai sangat jadi kita akan naikkan taraf kita ke atas lagi. Jelas mereka selain di BKL, peniaga di sini sedia bekerjasama dengan mana-mana pihak bagi merealisasikan hasrat Perdana Menteri itu. Pada Disember lalu, media melaporkan Datuk Seri Anwar Ibrahim memberikan tempoh 3 bulan kepada DBKL untuk mengemukakan laporan berhubung cadangan mengindahkan gerai di sekitar kawasan bandaraya ini. Bagaimanapun, setakat ini tiada tindakan dilakukan. Gendong anak kembar OKU sejauh 100 meter. Alhamdulillah bertemu kembali. Seorang bapa lima anak sanggup menggendong anak kembarnya yang berstatus orang kurang upaya OKU fizikal sejauh 100 meter untuk berpindah ke pusat pemindahan banjir PPS di SMK Keluang. Azli Sabran terpaksa berbuat demikian selepas jalan yang menghubungkan rumah mereka di Batu 22 Kampung Contoh di Keluang ditenggelami air bah. Azli menggendong anak ketiga Muaiman 11 tahun manakala anggota polis dari Balai Polis Kahang membantu menggendong gembalnya Muaimin. Azli yang bekerja sebagai nelayan sungai menggunakan botnya untuk menarik ahli keluarga kira-kira 100 meter sebelum meneruskan 100 meter perjalanan untuk menaiki trak polis bagi membolehkannya sekeluarga dipindahkan ke PPS. Uh, barang kita dah standby, kita dah tahu banjir akan mengangkat mendadak tanpa dijangka. Uh, jadi anak-anak ni kita suruh bersedia. Jika ada apa maklumat, kita akan keluarkan dokong dengan bantuan polis Kahang untuk ke bot yang bot sendirian itu bot nelayan kita tarik hingga ke kenderaan polis memang sukar lah kisah sedih sama dikongsi Rekiah Ismail yang menggunakan kudrat wanitanya untuk menyelamatkan suami dan anaknya suami Rekiah Sukiran Kudimin menghidap penyakit kencing manis dan darah tinggi serta kabur penglihatan. Manakala anak mereka Rosnah Sukiran berusia 39 tahun berstatus OKU lembam. Kita capai-capai lah mana yang kita patut tu capai-capai suami, capai anak, kita siapkan macam mana keperluan kita nak kita nak bawa apa yang kita bawa apa kita kemas semuanya kita lah yang kita nak buat tak ada sampai nak tolonglah kita nak harapkan dia nak minta tolong dia pun bayarkan. kan. malu kita sini pun tak ada saudara, tak ada keluarga. Setakat ini seramai 201 mangsa banjir daripada 58 keluarga dipindahkan dari Kampung Contoh ke PPS SMK Kahang. Sementara itu, lebih 2,000 pekerja ladang dan penduduk kampung orang asli di Keluang terputus hubungan. Ini kerana jalan utama yang menghubungkan ladang dan kampung yang didiami mereka banjir. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mahmat berkata jumlah itu membabitkan kira-kira 1,500 pekerja ladang di 14 buah ladang dan 647 penduduk orang asli di enam perkampungan asli. Ia membebitkan kampung orang asli Pucur, Peroh, Sengka, Air Pasir Batu 17, Berasau dan Sedoho. Namun katanya bekalan makanan di kesemua lokasi itu masih mencukupi sehingga dua hari. Kerana kita bertanyakan kepada mereka masih ada lagi bekalan makanan yang mesti boleh bertahan selama dua hari. Dari petang ni kita telah berusaha untuk mendapatkan bantuan uh, daripada helikopter lah. Uh, tercepatnya secepatnya adalah melalui helikopter. Tapi kalau memandang kepada cuaca, keadaan cuaca sekarang ni, yang uh, pemandangan jarak pun mungkin tak sampai satu kilometer, saya rasa uh, mungkin kita akan tunggu hingga pagi besok lah. Ini dah lewat petang. Tapi walau bagaimanapun, kita masih membuat perancangan untuk memastikan bahawa siap sedia dengan bekalan makanan untuk dibawa ke sana. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mesyuarat bersama agensi penyelamat di Balai Polis Kahang, Keluang. Jelas Datuk Kamarul Zaman ketika ini seramai 8,000 kekuatan pegawai dan anggota pasukan penyelamat beserta pelbagai 200 kenderaan dikerakkan ke lokasi banjir bagi membuat pemantauan. Ia termasuk PDRM, Angkatan Tentera Malaysia ATM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM dan Angkatan Pertahanan Awam. Projek pembinaan bagi program satu anggota satu rumah sasar Angkatan Tentera Malaysia ATM atau Residensi Satria di Sungai Besi yang dijangka siap sepenuhnya penghujung 2024 sudah mencapai kemajuan sebanyak 21.69%. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, projek itu kini berjalan dengan lancar walaupun berlaku kelewatan 6% daripada jangkaan yang sepatutnya disebabkan pandemik COVID-19. Beliau berkata pelaksanaan projek sasar ATM yang bermula pada 2022 itu berdasarkan kertas putih pertahanan yang diluluskan parlimen bagi menjaga kebajikan dan kualiti hidup warga kerjanya termasuk aspek penempatan yang dibangunkan di atas tanah-tanah milik kementerian itu. Ini dah 21%. Jangkanya 27. Dia lewat 6% disebabkan oleh PKP kan. Tak ada pekerja, bahan binaan tak dapat, tak ada. Tapi sekarang ni dia telah pun pulih. Dan tetapi mereka masih lagi uh, memerlukan 300-400 orang pekerja. Sekarang ini dah ada. Dia nak memerlukan 1,000 lebih orang pekerja untuk memastikan agar uh, target date untuk menyerahkan projek ini kepada Kementerian pada penghujung tahun 2024 dapat dilaksanakan. Pembinaan itu melibatkan pembinaan 5 buah blok kediaman meliputi 3500 unit kediaman bagi 3 kategori berbeza mengikut saiz kediaman. Terdahulu beliau melakukan lawatan kerja ke tapak pembinaan perumahan bagi program satu anggota satu rumah sasar Angkatan Tentera Malaysia ATM atau residensi Satria di Sungai Besi Kuala Lumpur. Dua juruterbang tentera udara Filipina maut. Laporan luar negara. Dua juruterbang tentera udara Filipina PAF maut setelah pesawat yang dinaiki mereka terhempas di wilayah Bataan. Menurut pihak polis pesawat Maketi SF 160 itu terhempas kira-kira jam 10.42 pagi waktu tempatan di tengah-tengah sawah padi di kampung Sitio Berengge del Rosario. Saksi kejadian berkata pesawat tentera itu menjunam dengan kelajuan tinggi sebelum terhempas. Menurut tentera, pesawat malang itu berlepas dari pangkalan udara Meja Danilo Atienza untuk menjalani latihan penerbangan. Identiti kedua-dua juruterbang itu disahkan sebagai Kapten Ian Geru Paulo dan John Paulo Aviso punca insiden masih dalam siasatan 13 anak kapal berjaya ditemui dalam insiden sebuah kapal kargo karam di antara perairan Korea Selatan dan Jepun awal pagi tadi manakala usaha untuk mencari baki 9 anak kapal masih diteruskan Menurut pegawai pengawal pantai Korea Selatan usaha bagaimanapun terpaksa diperlahankan berikutan keadaan angin kencang dan ombak tinggi Kapal kargo yang didaftarkan dengan nama Jintian di Hong Kong itu membawa muatan 6651 tan dan telah membuat panggilan kecemasan sekitar jam 11.15 malam semasa berada di zon ekonomi eksklusif Jepun. Dalam bar itu media tempatan melaporkan terdapat 22 anak kapal dan 14 dari mereka adalah warga Cina. Manakala 8 dari Myanmar, setakat ini masih tiada maklumat terperinci mengenai punca kapal yang membawa kayu balak tersebut karam. Bagaimanapun mereka percaya bahawa angin kencang dan ombak setinggi 3 hingga 4 meter semasa kejadian menjadi punca utama kapal kargo berkenaan karam. Seorang wanita warga emas dipukul, dibogilkan dan dibakar hidup-hidup selepas dituduh menjadi sedikit penculikan kanak-kanak oleh orang kampung di Kota Sorong, Papua Barat Daya Indonesia. Difahamkan Wage Suti, 50 tahun, mempunyai masalah gangguan mental dan tinggal bersendirian. Semasa kejadian sekumpulan penduduk kampung berkumpul dan memukul wanita tersebut sehingga cedera, mereka kemudiannya membuka pakaian mangsa dan menyimbah minyak petrol ke seluruh badannya sebelum bertindak membaling api. Mangsa sempat melarikan diri namun dikepung penduduk kampung. Bagaimanapun terdapat beberapa penduduk kampung cuba menyelamatkannya dengan mencurahkan air bagi memadamkan api namun gagal. Mangsa dibawa ke hospital berdekatan dan disahkan meninggal dunia selepas 90% badannya melecur. Menurut polis tempatan, salah seorang pelaku telah berjaya ditangkap. Difahamkan pelaku yang ditangkap tersebut adalah individu yang menyimbah minyak petrol dan membakar mangsa. Pihak polis turut memaklumkan mereka masih lagi mengesan beberapa individu lain yang bersubahat dalam insiden tersebut. Lain pula di India, upacara keagamaan di Tamil Nadu bertukar tragedi selepas sebuah kren tiba-tiba tumbang dan menghempap orang awam. Kejadian yang berlaku di hadapan kuil Draupadi di Radipet itu telah meragut empat nyawa manakala sembilan lagi cedera parah. Menurut saksi, semasa kejadian terdapat lebih daripada lapan orang berada di atas kren tersebut untuk menerima kalungan bunga daripada penganut di kuil berkenaan. Namun difahamkan sebahagian daripada krin tersebut berada di kawasan yang lebih tinggi dan menyebabkan keribukan krin tidak stabil. Dalam peritu pegawai kanan polis tempatan Adipa Saitan memaklumkan pihaknya telah membuka kertas siasatan berhubung kes tersebut dan pemandu krin telah ditahan bagi membantu siasatan. Tambahnya pihaknya tidak memberi sebarang kebenaran maupun menerima permohonan untuk kegunaan krin pada waktu kejadian. Dalam video yang tular di media sosial tersebut, orang awam yang berada di kawasan kejadian bertempiaran lari untuk menyelamatkan diri. Difahamkan lebih 1,500 orang hadir bagi memberiakan upacara perayaan Draupati Amman itu. Agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian Palestin UNRWA memerlukan 1.6 bilion dolar Amerika untuk membantu lebih 5 juta pelarian yang berdaftar di bawahnya tahun ini. Justru agensi itu menggesa negara-negara Arab khususnya untuk menghulurkan lebih dana sebagai tanda solidariti. Perkara itu ditekankan Komisioner Jeneral UNRWA Philip Lazzarini Menurutnya agensi itu kini telah memasuki zon bahaya dan amat memerlukan dana tersebut. We have 5 million 5.9 million people register within the UNRWA as Palestinian refugees. We are providing education to more than half a million girls and boys across 700 school in Lebanon, Syria, Jordan, West Bank, Gaza and East Jerusalem. We are providing healthcare through primary health services to more than 2 million people in the region menurut beliau daripada 1.6 bilion dolar yang diperlukan 850 juta dolar akan digunakan untuk keperluan awam seperti pendidikan kesihatan dan khidmat masyarakat manakala lebih 700 juta dolar diperlukan untuk kegunaan kecemasan pelarian Palestin di Syria, Lebanon dan Jordan. Mengulas mengenai komitmen negara-negara Arab, Lazarini berkata negara-negara Islam itu perlu memberikan lebih bantuan. Ini kerana pada 2018 sumbangan negara-negara Arab merangkumi 25% daripada bajet UNRWA, bagaimanapun pada 2021 ia menjunam kepada kurang 3%. Baik dengan itu, sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa berita Al-Hijrah turut berada di pelbagai platform media-media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Layari alhijrahnews.com untuk lagi kupasan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Nazira Syarangin. Assalamualaikum dan selamat malam.